السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله. أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وأما بعد. Alhamdulillah, kita rafa'kan setinggi-tinggi pujian kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia, taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersama-sama berkumpul dalam majlis ilmu pada pagi ini, hari Sabtu, yakni sebagai kuliah subuh, yang mana dengan menggunakan kitab Hidayatus Salikin karangan Syekh Abdul Samad Al-Bani. Sambungan pada tajuk qala mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Al-fasl al-khamis fi syukr. Bermula fasal yang kelima pada menyatakan syukur. Adapun syukur itu maka iaitu martabat yang tinggi, iaitu terlebih daripada sabar dan daripada segala sifat yang kepujian yang telah tersebut dahulu. Ini pada pagi ini kita sambung kepada tajuk yang kelima berkenaan dengan syukur, yang mana syukur adalah merupakan ketaatan batin ataupun perbuatan yang terpuji ataupun sifat yang terpuji, yakni sifat mahmudah, yang mana berdasarkan kepada kata pengarang, syukur itu adalah merupakan martabat yang paling tinggi, yang tertinggi berbanding dengan sabar, dan tertinggi berbanding dengan segala sifat kepujian yang lain. Ini kedudukan martabat syukur. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Yang bermaksud, jikalau kamu syukur akan nikmatku, nescaya aku tambah akan kamu, dan jika kufur kamu, yakni jika tiada kamu syukur, nescaya aku hilangkan daripada kamu akan nikmat, kerana bahawasanya siksaku itu sangat sakit. Ini adalah merupakan firman Allah Subhanahu wa taala yang memerintahkan hamba-Nya untuk bersyukur kepada Allah. Dan bagi sesiapa yang bersyukur kepada Allah, ada ganjaran, akan ditambah nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, bagi hamba-Nya yang kufur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala sediakan azab yang pedih, azab yang dahsyat, yang mana nikmat itu adalah merupakan segala milik Allah. Nikmat itu adalah merupakan
nikmat itu adalah merupakan milik Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala berikan ataupun kurniakan kepada hamba-Nya. Nikmat ni berbagai-bagai bentuk. Ada nikmat yang kita boleh lihat dan ada nikmat yang tidak boleh lihat. Nikmat yang boleh lihat seperti harta, wang ringgit, pangkat. Nikmat yang tidak boleh dilihat seperti ketenangan, seperti kegembiraan, itu nikmat. Dan di antara nikmat yang besarnya adalah kesihatan. Dan dengan sihat itu dapat kita meneruskan kehidupan ini mencari rezeki Allah. Dan dengan nikmat sihat itu dapat kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukur nikmat itu adalah wajib. Kufur nikmat itu adalah haram. Dan firman Allah Ta'ala lagi, washkuruni wala takfurun, washkuruni wala takfurun, artinya syukur oleh kamu bagiku dan jangan kamu kufur. Dan ayat yang seterusnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh, perintah Allah, washkuruni, dan syukurlah kepada aku, wala takfurun, dan jangan kamu kufur kepada aku. Kata Allah Subhanahu wa taala, ini adalah merupakan ayat perintah. Wajib untuk kita syukur kepada Allah segala nikmat Allah, dan haram kita kufur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antara nikmat yang kita tidak minta, yakni nikmat Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada tidak ada. Dulu kita tidak ada, Allah Subhanahu wa taala adakan kita, dipanggil nikmat ijad. Yakni tidak ada kepada ada. Dan apabila Allah Ta'ala adakan kita, Allah Subhanahu wa taala iringi dengan nikmat-nikmat yang lain. Sebab manusia ni perlu kepada hubungan dengan alam ini. Kena makan, minum, ada berkeluarga, tubuh badannya mesti ditutupi dengan penutup umpamanya. Maknanya tidak boleh terdedah dengan cahaya yang panas, tidak boleh terdedah dengan suhu yang amat sejuk. Kesemua itu Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia. Bukan semata-mata Allah Ta'ala jadikan manusia dan tidak menganugerahkan kepada manusia kehidupan, tapi Allah Ta'ala jadikan manusia berserta Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia kehidupan itu. Sebab kita ni bukan seperti malaikat. Malaikat Allah Ta'ala jadikan tidak perlu makan dan tidak perlu minum. Kehidupan mereka tidak macam kita. Jadi manusia perlu makan, minum, ada tempat berteduh. Firman Allah Ta'ala lagi, wa sanajzi syakirin, artinya dan lagi akan aku balas akan orang yang syukur itu dengan beberapa pahala yang amat besar. Dan juga di hari akhirat besok, pahala-pahala ini adalah merupakan pemberian anugerah untuk hari akhirat. Orang yang mensyukuri nikmat Allah, Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan, memberikan kepada mereka pahala yang besar. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pula, at-ta'imu syakir bimanzilati as-sha'im as-sabir. Artinya bermula pahala orang yang makan yang syukur itu pada menempati pahala orang yang puasa yang sabar. Dan dalam hadis ini pula bermula pahala orang yang syukur, bermula pahala orang yang makan yang dia syukur pada menempati pahala orang puasa yang sabar. Ini adalah merupakan satu daripada nikmat kurniaan Allah. Makan itu dah nikmat. Dan apabila kita syukur dengan adanya makan, di mana pahala syukur itu menepati pahala orang yang dia puasa dia sabar. Puasa ni perlu sabar, tidak boleh makan minum di siang hari dan tidak boleh jima. Dan ada lagi pahala apabila kita makan dan kita syukur. Jadi pahala makan diiringi dengan syukur sama pahalanya puasa dan sabar. Ini adalah merupakan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala dan penyataan sesungguhnya syukur itu adalah merupakan sesuatu yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Syukur dan sabar.
Syukur di waktu makan, kita bersyukur sebab Allah Ta'ala memberi nikmat makan. Dan syukur juga ada makan, kita boleh makan. Ada orang yang dia ada makan tapi dia tak boleh makan sebab ada penyakit. Mungkin mulut sakit, mungkin badan tidak boleh terima makanan, ada penyakit. Penyakit kencing manis, penyakit gout dan macam-macam penyakit, sehingga makanan ada tapi dia tak boleh makan. Jadi kita ni ada makanan dan kita boleh makan, badan kita boleh menerima makanan. Itu adalah merupakan nikmat Allah yang wajib kita syukur. Di mana mensyukuri nikmat Allah, kita dapat makan dan badan kita dapat menerima makanan, pahalanya menepati orang yang berpuasa dia sabar. Dan sabda Nabi SAW lagi, yunada yauman qiyamah liyaqumun mahadun fayaqum zumratun fayunsabu lahum liwa'un fayadkhuluna al-jannah. Qila wa man al-mahadun? Qala alladhina yashkuruna Allah kulli hal. Ia bermaksud diserupakan hari kiamat supaya berdiri bangkit segala hamadun, yakni segala orang yang memuji akan Allah Ta'ala. Maka berdiri mereka itu satu perempuan, maka diberikan bagi mereka itu satu panji-panji. Maka berdiri mereka itu satu perhimpunan, maka diberikan bagi mereka itu satu panji-panji, maka lalu masuk akan syurga. Maka sembah orang bagi Rasulullah SAW, dan siapa Hamadun itu ya Rasulullah SAW? Maka sabdanya, itulah mereka yang syukur akan Allah Ta'ala atas sekalian kelakuannya syahadan. Di mana dalam hadis ini pula Rasulullah SAW ada menyebut diserukan pada hari kiamat. Jadi hari kiamat akan diseru supaya berdiri bangkit segala Hamadun, orang yang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan diseru pada hari kiamat nanti. Akan diseru Hamadun, orang yang memuji. Jadi segala orang yang memuji akan Allah Ta'ala, dan berdiri mereka itu serta dalam satu perhimpunan, dan diberikan kepada mereka satu panji umpama bendera. Maka lalu masuk akan syurga. Maka sembah orang bagi Rasulullah SAW, dan siapa Hamadun itu ya Rasulullah? Maka sabdanya, itulah mereka yang syukur akan Allah Ta'ala atas sekalian kelakuannya. Ini Hamadun. Yang di hari akhirat besok, di hari akhirat nanti, ada sekelompok orang yang digelarkan sebagai Hamadun, dan akan diseru kepada mereka, dan mereka bangkit, mereka bangun berserta dengan panji, dengan benderanya, dan disuruh mereka masuk syurga Allah. Sahabat tanya, siapakah mereka tu? Hamadun ya Rasulullah, yakni orang yang hidupnya sentiasa bersyukur, sentiasa mensyukuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari setakat itu pun sudah memadai untuk kita faham setiap kelakuan kita naklah syukur akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sekecil mana nikmat yang diberi oleh Allah, sebenarnya adalah besar dan wajib untuk kita syukuri, sebab nikmat itu milik Allah. Nikmat kita boleh tegakkan badan kita, nikmat kita boleh duduk, nikmat kita boleh baring, nikmat kita boleh lelap mata, boleh tidur, nikmat kita ada ketenangan, tu nikmat. Ada orang yang dia tak boleh, dia boleh baring tapi lelap, tak boleh lelap mata, ada penyakit tak boleh tidur. Itu nikmat. Tidur tu adalah nikmat. Nikmat kita dapat bangun pagi, dan nikmat kita dapat hidayah untuk solat subuh secara berjamaah. Nikmat kita dapat mengaji, nikmat, semua nikmat. Dan nikmat kita boleh bersarapan pagi nanti. Ada sarapan? Ada, nikmat juga. Mana nikmat? Nikmat tu nikmat, tuan-tuan. Kalau orang tak datang mengaji, tak adalah makan pagi kat surau, makan kat rumah dia lah. Itu nikmat juga. Jadi nikmat, jadi kesemua tu hendaklah kita iringi dengan syukur kepada Allah. Kena biasakan, kena lazimi diri kita dengan mensyukuri nikmat Allah.
dapat minum air, dapat melihat pagi ni, dapat hidup tu nikmat Allah. Dan kerana itulah diajar kepada kita untuk bersyukur sebab dapat kita hidup, dapat kita bangun waktu pagi. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Syukur apa? Sebab dapat kita bangun semula. Tidur-tidur ni umpama mati. Andai kata roh kita tu tidak dimasukkan semula dalam jasad kita, matilah kita. Dan kerana itu wajib kita syukur. Alhamdulillah, sekurang-kurangnya bangun tu buka mata, alhamdulillah. Tambah lagi, alhamdulillahillazi ahyana ba'da matana wa ilaihin nusyur. Syukur. Ramai orang yang dia tidur langsung tak bangun. Sedar-sedar man rabbuka wa man nabiyyuka. Maknanya dah tak ada lagi lah peluang untuk beribadah. Dan apabila kita dapat bangun bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita ucapkanlah dua kalimah syahadah, kita selawatlah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Mensyukuri nikmat dapat kita bangun semula daripada tidur. Dan lantas kita kalau bangun awal, kita boleh bertahajud, dan kita boleh membaca Al-Quran sementara menunggu waktu subuh. Dan apabila waktu subuh tiba, kita hadir ke rumah Allah untuk solat berjamaah. Sebab apa? Tanda mensyukuri nikmat Allah dapat bangun pagi. Itu tanda orang yang bersyukur. Dan dengan perilaku syukur itu, Allah Subhanahu wa taala akan tambahkan nikmatnya. La in syakartum la azidannakum. Allah Taala akan tambah. Dengan sebab apa? Kita mensyukuri nikmat Allah. Jadi syukur itu bukan hanya dengan batasan alhamdulillah, itu pun syukur, tetapi menjauh daripada itu, yakni kita menggunakan segala nikmat Allah tanda mensyukuri Allah. Dapat bangun pagi, bagaimana kita nak mensyukuri nikmat Allah? Dapat bangun pagi dengan solat subuh secara berjamaah. Bagaimana tanda kita mensyukuri Allah? Sebab dapat bangun pagi dengan kita solat tahajud. Bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah? Sebab kita dapat bangun pagi kita dengan berzikir. Bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah? Sebab dapat kita bangun pagi kita baca Al-Quran. Bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah? Sebab kita dapat bangun daripada tidur, yakni kita melaksanakan suruhan Allah dan juga meninggalkan larangan Allah. Itu syukur namanya. Syukur dengan perkataan dan syukur dengan perbuatan. Itu syukur. Dan apabila kita syukur, bagaimana kita ulang? Allah Subhanahu wa taala la azidannakum. Allah Taala akan tambah nikmat kepada kita. Nikmat yang susah orang mencari adalah nikmat tenang, nikmat kebahagiaan tenang. Walaupun tak banyak mana duit, tapi tenang. Ahli keluarga menenangkan kita. Qurrata ayunin wa ja'alna lil muttaqina imama. Jadi sejuk mata kita memandang kepada ahli keluarga kita. Sebab itu adalah kurnian Allah, tenang. Maka sadanya itulah mereka yang syukur akan Allah Ta'ala. Ni Hammadun tu orang yang mensyukuri Allah, syukur nikmat Allah. Hammadun yang akan disuruh di hari kiamat kelak, di mana Hammadun ini akan bangkit bangun sama-sama yang suka memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka diberi panji bendera dan disuruh masuk syurga Allah. Sebab apa? Mensyukuri nikmat Allah. Jadi kita kena banyak syukur nikmat Allah agar kita ni termasuk dalam kumpulan Hammadun, orang yang mensyukuri Allah. Dan disuruh kita masuk syurga. Ujung daripada hidup kita ni syurga ataupun neraka, wal'iyyazubillah. Seseorang yang masuk syurga makna tak masuk neraka. Seseorang yang masuk neraka maknanya tak masuk syurga. Ujung daripada hidup kita dua tempat sahaja, yakni syurga ataupun neraka Allah. Nak masuk syurga Allah, di antaranya biasakan, lazimkan diri kita mensyukuri nikmat Allah. Digelar sebagai Hammadun. Bukan susah mana pun nak masuk syurga. Sebenarnya nak masuk syurga tu bukan susah mana pun. Tahu akan ilmunya, bolehlah masuk syurga. Satu daripadanya bersyukur nikmat Allah. Itu jelas dalam hadis dan jelas dalam firman Allah Subhanahu wa taala.
Bermula hakikat syukur itu berhimpun 3 perkara. Apakah hakikat syukur itu? Bagaimanakah yang dimaksud dengan syukur? Syukur ni ada 3 perkara. Yang pertama ilmu, yakni engkau ketahui bahawasanya segala nikmat itu daripada Allah Ta'ala. Yang pertamanya ilmu lah. Ilmu ni segala-galanya. Kita nak solat mesti ada ilmu. Sebab nak solat ni bermula daripada syarat wajib solat, syarat sah solat, dan apabila kita bersolat ada rukun dan ada sunat. Jadi ilmu tentang solat tu ada. Kalau tidak, solat kita tidak sah. Bagaimana cerita satu orang yang dia solat dan Nabi melihat dia solat, dan selepas dia solat dia datang kepada Rasulullah SAW, dia mengucap salam, Nabi jawab salam, Nabi suruh dia solat semula sampai 3 kali ulang. Dia selepas solat datang jumpa Nabi, dia bagi salam, Nabi jawab salam, Nabi kata solat lagi. Dia datang lagi, dia bagi salam, Nabi jawab salam, Nabi kata Nabi suruh dia solat lagi. Makna solat itu tidak sah. Sehingga 3 kali masuk tempat, ya Rasulullah ajarlah saya ya Rasulullah. Makna dia tak tahu. Jadi bagaimana dalam solat itu perlu ilmu, dan apa saja di dalam Islam mesti perlu kepada ilmu. Dan syukur ni pun ada satu daripadanya, mesti ada ilmu. Apakah yang dimaksudkan dengan syukur? Ni ilmu. Yang pertamanya ilmu. Ilmu apa? Yakni engkau ketahui bahawasanya segala nikmat itu daripada Allah Ta'ala. Yang pertamanya, yang mula-mulanya kita kena ada dalam hati kita, meyakini segala nikmat itu adalah milik Allah, tu ilmunya. Itu yang mesti nak ada dalam diri kita. Walaupun sekecil mana pada pandangan kita, yang datang itu bermanfaat kepada kita, itu adalah nikmat Allah. Dan kadang-kadang yang datang kepada kita, kita tak suka, tapi itu baik untuk kita, itu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi daripada lainnya, di mana makhluk tidak boleh memberi nikmat kepada yang lain. Kadang-kadang ada makhluk memberi sesuatu kepada kita, tetapi itu adalah merupakan daripada Allah secara hakikat. Yang makhluk itu sebagai wasilah sahaja, asbab ataupun sababiyah. Dan jika engkau lihat datang nikmat itu daripada yang lain daripada Allah Ta'ala, maka iaitu semata-mata sebab jua. Ada zahirkan, dizahirkan oleh Allah Ta'ala padanya. Demikianlah engkau hadirkan di dalam hatimu pada tiap-tiap kelakuanmu. Dan kedua hal yakni, dan yang pertama tadi berkenaan dengan ilmu. Naklah ada dalam hati kita tu nikmat tu milik Allah kesemuanya. Dan anda kata yang beri itu makhluk. Sesungguhnya makhluk itu sebagai wasilah, sebagai sebab sahaja. Hakikatnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bekerja, kita dapat gaji bulanan. Kita lihat majikan kita yang bagi gaji, tapi hakikatnya Allah. Majikan kita sebab sahaja. Begitu juga apabila jiran kita memberi makan, umpamanya memberi sarapan, di mana hakikatnya daripada Allah, dan jiran kita sebab, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi sebab tu untuk bagaimana hidup kita ni hidup bersosial. Manusia ni adalah merupakan makhluk yang bersosial. Adanya hubungan antara kita dan orang lain, tolong menolong, itu mewujudkan satu hubungan sosial yang harmoni. Kesemua itu adalah untuk menunjukkan kepada kita sebab semata-mata. Dan hakikatnya sebagai orang beriman kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yakni engkau terima dan engkau junjung nikmat itu daripada Allah Ta'ala, dan engkau suka akan yang memberi nikmat itu, iaitu Allah Ta'ala, serta engkau ta'zimkan, yakni engkau besarkan akan dia, serta engkau rendahkan akan dirimu. Dan yang keduanya, hakikat syukur ni, yakni engkau junjung, naklah junjung nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, angkat, puji nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta engkau ta'zimkan, besarkan, agungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta engkau rendahkan dirimu, tawaddu', khudu' di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Yang pertama tadi ilmu, naklah kita tahu segala nikmat milik Allah. Kalau manusia sebagai perantaraan, sebagai sabab saja.
Yang kedua ni naklah kita junjung nikmat Allah, agung nikmat Allah, ta'zim pemberian Allah, ta'zim Allah Subhanahu wa taala, dan kita rendahkan diri kita. Penting untuk kita rendahkan diri kita ni, kalau tidak kita akan jadi sombong. Allah Taala beri nikmat banyak kepada kita, ada kekayaan, ada harta benda, ada sawah ladang, ada kebun dan banyak, ada pangkat. Itu kita nak rendahkan diri. Sesungguhnya nikmat tu milik Allah. Kalau kita tidak rendahkan diri, kita akan jadi takabur. Seolah-olah kita rasa nikmat tu kita punya, kita usaha sendiri, tak ada kaitan dengan sesiapa. Yang ni kembali bagaimana Allah Subhanahu wa taala membuat contoh Firaun, bagaimana Firaun dia sombong, dapat nikmat, dia sihat, dia tidak pernah sakit, di mana dia sombong kepada Allah. Bukan setakat sombong kepada manusia, dia sombong kepada Allah, sehingga dia kata ana rabbukumul a'la. Aku ni Tuhan yang tinggi. Macam tu sekali sombong manusia apabila dia tidak kenal nikmat tu adalah milik Allah. Dia tidak kenal pemberi nikmat, dia tidak ta'zimkan, tidak agungkan pemberi nikmat, sehingga dia sombong dengan nikmat itu. Sombong tu bukan semata sombong dengan manusia, tetapi lebih daripada itu, dia mengaku sebagai Tuhan pula. Ana rabbukumul a'la. Kata Firaun, aku ni Tuhan kamu yang tinggi. Jangan, yang tu nak buang dalam diri kita. Semakin banyak Allah Ta'ala beri, semakin kita tunduk. Semakin banyak nikmat Allah Ta'ala beri, kita semakin tunduk kepada Allah, di mana Allah Ta'ala akan tambah nikmat dan kita terjauh daripada kufur. Yang ketiga, amal, yakni engkau perlakukan segala nikmat Allah itu akan segala yang disukai Allah Ta'ala, dan engkau jauhkan daripada segala yang dibenci oleh Allah Ta'ala, kerana segala anggotamu itu nikmat daripada Allah, dan segala ibadah itu disukai oleh Allah Ta'ala, dan maksiat itu dibenci oleh Allah Ta'ala, dan naklah engkau perlakukan matamu itu. Yang ketiga, amal. Apabila Allah Ta'ala beri nikmat, kita beramal dengan nikmat, yakni perlakukan segala nikmat Allah itu untuk beramal kepada Allah sebagai menunjukkan mensyukuri nikmat Allah. Seperti saya sebutkan tadi, yakni syukur nikmat Allah satu dengan perkataan kita alhamdulillah, itu lazim biasa orang buat. Yang kedua ni, yakni mensyukuri nikmat Allah dengan perbuatan. Apabila Allah Ta'ala beri nikmat kepada kita, lebih lagi kita mensyukuri nikmat Allah dengan perbuatan yang menunjukkan kita ni hamba Allah, ta'abbudi, merendahkan diri, menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala beri nikmat kereta yang cantik, yang besar, gunakanlah nikmat kereta tu untuk ke rumah Allah, ke masjid, ke surau, untuk solat berjamaah. Jangan sebab kereta yang besar, yang mahal itu semakin jauh daripada rumah Allah. Dulu masa ada motosikal, datang ke surau, tapi ada kereta tak datang pula ke surau. Maknanya tak syukur nikmat Allah. Semakin nikmat, banyak kenderaan yang bagus kita ada, semakin kita ni giat untuk ke rumah Allah. Yang ini sebagai tanda mensyukuri nikmat Allah, sebab ada kenderaan yang bagus. Dan nikmat kita, Allah Ta'ala beri nikmat sihat, kita banyakkan amal ibadah sebagai tanda syukur nikmat Allah. Dulu kita ni tak berapa sihat, Allah Ta'ala beri sihat, kuatkanlah, lipat ganda lagi untuk beribadah kepada Allah. Bangun waktu malam untuk kita bertahajud. Mungkin dulu masa kita tak berapa sihat, pukul 5 bangun dan kita solat tahajud sikit, lepas tu solat subuh. Sekarang dah semakin sihat, awal lagi bangun. Sebab apa? Tanda mensyukuri nikmat Allah, Allah Ta'ala beri sihat. Itu bagaimana kita nak olah nikmat Allah itu dengan syukur kepada Allah. Di mana Allah Ta'ala sebut wa qalilun min ibadiyasy syakur, sikit daripada kalangan hamba aku bersyukur. Maksud apa? Dan sikit mensyukuri nikmat Allah dengan guna nikmat Allah itu untuk beribadah. Sikit. Yang biasa sebut alhamdulillah itu senang di lidah, tapi nak syukur nikmat Allah dengan guna nikmat Allah untuk beribadah kepada Allah yang tu sikit. Sebab kadang-kadang semakin banyak nikmat Allah, semakin jauh daripada Allah. Dulu masa pangkat tak berapa tinggi, dia sampai juga ke masjid, ke surau solat berjamaah. Dan apabila pangkat dah tinggi, dia pun dah tak solat berjamaah. Itu kenapa terbalik? Sepatutnya semakin tinggi jawatan kita, semakin banyak nikmat kita, semakin rendah diri kita, hampir diri kepada Allah. Sebab tanda syukur nikmat Allah.
Walaupun sebegitu manusia itu jadi terbalik, dan kerana itu Allah Ta'ala sebut wa qalilun min ibadiyasy syakur, sikit daripada kalangan hamba aku bersyukur. Maknanya sikit sangat daripada kalangan hamba Allah menggunakan nikmat Allah untuk beribadah kepada Allah. Sikit. Semakin tinggi, semakin banyak nikmat Allah, semakin jauh daripada Allah. Itu biasa jadi macam tu. Kita tidak nak jadi macam tu. Kerana apa? Kerana segala anggotamu itu nikmat. Tubuh badan kita ni nikmat, mata kita nikmat, kaki kita nikmat, tangan kita nikmat, akal fikiran kita nikmat. Semua yang ada pada badan kita nikmat daripada Allah. Itu yang diri kita. Sehingga kata hukamat, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Bukan hadis, tapi kata-katanya hebat. Barang siapa yang kenal diri dia, dia kenal Tuhan yang mencipta dia. Dan kalau satu orang dia tidak merenung kejadian diri dia, dia tidak kenal siapa yang cipta dia. Dan segala ibadat itu disukai oleh Allah Ta'ala. Yang segala ibadat itu Allah Ta'ala suka. Nikmat itu pemberian Allah. Melakukan ibadah kepada Allah menggunakan nikmat Allah itu disukai oleh Allah. Dan maksiat itu dibenci oleh Allah. Jangan gunakan nikmat Allah untuk melakukan maksiat kepada Allah, sebab dibenci oleh Allah. Dengan Allah Ta'ala beri harta yang banyak, kita buat maksiat, di mana Allah Ta'ala benci. Dan dalam engkau perlakukan matamu itu pada melihat akan Quran. Nikmat mata itu apa? Guna untuk melihat Al-Quran. Jangan tidak melihat Al-Quran. Setiap hari mesti melihat Al-Quran, baca dan lihat Al-Quran. Ada orang baca Al-Quran menggunakan handphone, okey, tak salah. Tapi yang lebih afdalnya membaca Al-Quran, melihat mushaf Al-Quran itu sendiri. Membaca Al-Quran menggunakan handphone, okey, bukan salah. Tetapi menggunakan mata kita melihat Al-Quran, mushaf Al-Quran, itu yang afdal. Walaupun dia adalah hafiz, dia hafal Al-Quran, di mana kena juga dalam setiap hari dia menatap Al-Quran, walaupun dia hafal Al-Quran. Baca Al-Quran satu perkara, baca dan melihat Al-Quran perkara yang kedua. Yang ini nikmat menggunakan mata. Dan kitab ilmu menggunakan mata untuk melihat kitab ilmu. Dan melihat langit, di antara melihat langit dan melihat bumi, di mana melihat langit ini adalah merupakan satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi bangun pagi, di mana di antara perkara yang Nabi lihat adalah lihat langit, dan Nabi baca inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Itu ayat yang dibaca oleh Nabi di waktu Nabi melihat langit. Bangun pagi, satu alhamdulillah kita sebut. Dan lepas tu di antaranya Nabi akan lihat langit. Nabi akan baca inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Nah, ini sesungguhnya penciptaan langit dan bumi ianya sebagai tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wa ikhtilafil laili wan nahar, ini berselisih, bertukar malam dan siang, itu sebagai tanda kebesaran Allah. Langitlah di antara nikmat Allah yang paling hebat. Kita ni tak hebat mana pun nak banding dengan langit. Langit tu nikmat ataupun penciptaan yang paling hebat. Di langit tu macam-macam benda ada. Langit ni ada 7 lapis. Kata Rasulullah SAW berdasarkan hadis yang sahih, setiap langit tu tebalnya 500 tahun perjalanan. Dan di antara langit-langit tu ada jaraknya 500 perjalanan. Bumi ke semua ni, bumi semua ni termasuk bulan, bintang dan kesemua ni, kalau dicampakkan kepada langit yang pertama tu seperti satu ring sahaja, seperti satu cincin sahaja kecilnya. Itu kata hadis Nabi lah. Ni bumi semua ni, termasuk bulan, bintang, termasuk apa ni, semua tu yang ada kita nampak ni, kalau dicampakkan kepada langit yang pertama sebesar ring saja, sebesar cincin saja, besar tak besar langit yang pertama. Dan kalau dicampurkan ke semua ni, alam kita, bumi kita, bulan, bintang, matahari semua ni, dan campur langit pertama, kalau dicampakkan kepada langit kedua, hanya sebesar ring saja, sebesar cincin sahaja, kata hadis yang sahih.
Dan kalau kesemua langit ni campurnya ke semua sekali dan dicampakkan kepada langit yang ketujuh, hanya sebesar cincin saja. Dan kalau semua langit-langit ni dicampurkan sekali, kalau dibandingkan dengan arasy Allah Subhanahu wa taala, hanya sebesar cincin saja. Hebat tak hebat? Hebat kerja Allah Subhanahu wa taala. Dan kerana itulah lihat langit itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Dengan lihat langit kita mengagungkan Allah, takjub kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kebetulan kita nak datang tiap-tiap pagi ke surau, ke masjid tu, pandanglah ke atas, agungkanlah akan ciptaan Allah. Bacalah inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Faham makna sungguh-sungguh. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, pada pertukaran siang dan malam, ada tanda bagi orang yang berakal. Sebab kalau kita lihat langit, kita boleh kenangkan, gambarkan kebesaran Allah. Tapi kalau kita lihat langit, kita masih tak kenal Allah, tak berakal lah maknanya. Begitu. Kita tengok langit tapi tak kenal siapa cipta langit, kita tak ada akal. Dan sekalian makhluk Allah supaya sampai kepada hatimu mengetahui akan Tuhanmu yang menjadikan akan dikau. Sebab apa? Apabila kita melihat makhluk Allah itu, yang sampai hati kita mengenal Allah, siapa yang menjadikan kita dan menjadikan seluruh apa yang ada. Dan akan sekalian demikian itu, dan hendaklah engkau perlakukan telingamu pada mendengar zikir. Gunakan telinga, nikmat telinga ni untuk mendengar zikir, mendengar bacaan Al-Quran, mendengar azan, mendengar iqamah, mendengar majlis ilmu, mendengar Quran, mendengar ilmu yang memberi manfaat kepada akhirat. Dan jangan engkau dengarkan segala yang haram. Jangan gunakan telinga untuk dengar yang haram. Jangan guna telinga untuk mendengar mengumpat. Jangan guna telinga untuk mendengar fitnah. Begitu juga dengan mata. Jangan guna mata untuk melihat benda-benda yang keji. Jangan guna mata melihat benda-benda yang lucah. Itu haram. Dan segala yang makruh, sekurang-kurang makruh. Makruh ni dalam, kalau bahasanya korahah, tak suka. Allah Ta'ala tak suka. Benci. Walaupun tidak haram, tapi tak suka. Dan segala yang sia-sia, dan hendaklah engkau perlakukan lidahmu itu akan zikrullah. Gunakan lidah, nikmat lidah ni untuk menyebut Allah. Kan kita kan diajar oleh Rasulullah, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wahai Tuhan, tolonglah aku ni untuk mengingatimu, berzikir kepadamu. Wahai Tuhan, tolonglah atas aku ini untuk mensyukuri nikmatmu. Wahai Tuhan, tolonglah atas aku ini untuk memperbaikkan ibadah aku. Itu doa yang diajar oleh Rasulullah SAW. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jangan tak baca doa itu, agar kita ni sentiasa bagaimana ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala untuk syukur nikmat Allah. Agar Allah Ta'ala tolong kepada kita ini untuk mengelokkan ibadah kita. Agar Allah Ta'ala tolong kita, lidah kita ini untuk berzikir kepada Allah. Sebab zikir-zikir ni memang tak disukai oleh nafsu. Dan orang banyak berzikir, maknanya orang tu dia banyak mensyukuri nikmat Allah. Dan kita kena minta tolong juga kepada Allah agar kita ni dikuatkan oleh Allah untuk berzikir, menyebut Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaklah engkau perlakukan lidahmu itu akan zikrullah, dan membaca Quran, dan mengucap syukur. Mengucap syukur dan alhamdulillah, ucap syukur, ya Allah, terima kasih ya Allah. Okey juga. Sebut alhamdulillah, itu yang tepatnya. Kalau kita kata ya Allah, terima kasih ya Allah, okey, maknanya masuk dalam kelompok syukur. Kita gembira sangat, tak sempat sebut alhamdulillah ya Allah, terima kasih ya Allah, macam cakap dengan manusia je. Okey, tak ada masalah. Cuma yang lebihnya alhamdulillah. Tapi alhamdulillah tu kita kena maknakan dalam diri kita apa maksud alhamdulillah, barulah dia jadi mujarab di dalam hati kita. Kerana menzahirkan akan syukur daripada nikmat yang datang kepadamu, dan demikianlah segala anggotamu.
daripada tanganmu dan kakimu dan lainnya, maka hendaklah engkau perlakukan kepada segala yang disukai Allah Ta'ala, dan engkau jauhi daripada segala yang dibenci Allah. Maknanya kita kiaskanlah mana-mana anggota yang lain tanda mensyukuri nikmat Allah. Guna kaki untuk apa, guna tangan untuk apa, guna lidah untuk apa, guna mulut untuk apa, guna akal fikiran untuk apa. Yakni guna kesemua tu untuk mensyukuri nikmat Allah. Itu tanda orang bersyukur, di mana kita akan dibangkit sebagai hamadun, orang yang mensyukuri nikmat Allah. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada pagi ini dapat manfaat kepada kita. Tajuknya pendek aja, tapi cukuplah. Waktu subuh ni panjang-panjang pun tak elok juga dengan tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna ma 'allamtana wa ja'alna min 'ibadikas shalihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahil alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.